Okey. Hari ni saya nak kongsi sikit perjalanan saya mengambil G-Shock TMJ hijau yang saya pre-order dari butik G-Shock. Dalam perjalanan ni saya menggunakan DJI Osmo Mobile 3. So saya akan tunjukkan perbezaan kalau menggunakan DJI Mobile Osmo dan kalau tak menggunakannya. Okey, mari kita singkap sikit cerita G-Shock TMJ ni. G-Shock siri GA 2100 ni baru dilancarkan pada pertengahan 2019. Jam ni adalah salah satu model G-Shock yang sangat popular. Ini kerana desainnya yang nipis berbanding G-Shock yang sebelum ni, dan juga rupanya yang seperti jam mewah AP Royal Oak. Namun begitu, di Malaysia, jam yang dah memang laku ni menjadi jam legend setelah viral satu gambar yang jam ini turut dipakai oleh TMJ. Daripada situ, jam ni terus hilang daripada authorized dealer di Malaysia. Sebab jam ni terlalu laku, sangat susah dah sekarang nak cari dan susah nak beli. Namun begitu, rezeki saya berjaya order second batch jam ni dalam colour hijau. Sangkut pula jam. Okey, yang ni saya ambil menggunakan handphone saja. Saya tak menggunakan Osmo Mobile 3. Berbuka. Kecil saya. Tapi okey lah. Dia sekarang G-Shock paling kecil, paling nipis punya jam. Nipis. Dan itu warna baru. Ini hijau habis. Last piece lah. Last piece. Macam saya lain semua sudah booking semua. Asal laju sangat. Macam saya cakap punya lah, kerana benda ni dia banyak orang cari. So lebih baik ada bagi deposit, saya boleh booking untuk abang dulu. Cakap ada satu colour lagi, warna kuning. Asal kuning ya. Boleh tengok. Saya tak ada stok dah. Tak ada stok. Hari tu semalam ada. Yelah, sudah jual habis dah. Ini yang dia orang kata TMJ punya tu. TMJ tu full hitam lah. Full hitam? Tak ada. Yelah, semua tempat pun tak ada. Okey lah, okey. So ini sekejap. Okay, alright. Thank you. Ni authorized dealer dia. Model GA2110SU. Sekarang ni ada yang jual lagi mahal. Simple aja design dia. Ini sabdal hari. Bawah ni untuk tunjuk work time dan function-function lain. Boleh alih tangan jam kalau nak tengok LCD screen. Tak tebal macam G-Shock lain. Kat dalam ada carbon fiber reinforced structure. Dia tulis Thailand.
So dari video tadi kita nampak Osmo Mobile 3 ni memang berkesan menjadikan video kita lebih smooth. Kalau banyak nak tangkap video dekat luar ke, nak berjalan ke, turun bukit naik bukit, bolehlah consider beli Osmo Mobile 3 ni. Ok, saya juga berpuas hati dengan jam G-Shock colour hijau ni. Colour dia senang nak masuk dengan baju, casual ke, smart casual ke. Lepas tu dia simple dan understated. Dan yang penting dia low maintenance, senang nak jaga. Ok, saya akan tunjuk unboxing yang lebih detail dan perbualan penuh saya dengan Kelvin di dalam video yang lain. Kalau bermanfaat, bolehlah consider to subscribe. Thank you for your support. Kita jumpa lagi dalam video lain insyaAllah.